alone. Kasi gusto niya na. Yay! Kita pa sa maiso! Tak boleh lompat dah. Tidak. No! Abang bawa ambil. Alamlah, light abang ni dah tak habis. Ini apa tu? Teruk lagi. Thank you.
来打包你。Rasa ubat. Alah, apa tak ada ubat lah, sakit lah. Apa tak ada ubat lah. Mana duit? Kat sini. Okey. Abang dah tahu dah. Kisik. Sorak dulu, sorak dulu. Sorak dulu.